Fire. Pump truck not yet. We will hit this trail with Omeka. I love it. Hey, let me do it. Apa pun itu Daniel? Kini. Three blind mice. Oh, dia boleh balik-balikan atau ni tolong. Mata ni. Oh, dia tak mana. Okay, guys, turun. Three blind mice. Sama pagi kita ada dan tolong ke buk-butan ni. Lagi, kenapa? Baik, oh. Jangan pukul sana dapat. Ulah pukul kak lagi dari. Ha? Pukul kak lagi dia. Benar lagi anakku. Okey, try nak tu. Hello. Luwi gede kayo. Hala. Patay manubra man.
kira. Ya kira. Ah, mga blind gyud ay diri. Ora pukur ni so. Hop. Halo. Jangan pergi no. No. Four corners. Oh. Oh. Induk man. Nengok pakai kaki agi bawa makuan kah bah? Nengok pakai dok agi kayu. One point three kilometers. Ah.
We will shoot. Wala na.